ucapkan tahniah kepada saudara Ashraf Wajidi. Kemenangan beliau sebenarnya memberikan keyakinan kepada saya bahawa hari ini UMNO, khususnya Pergerakan Pemuda, sudah ada sebahagian besar di kalangan perwakilan yang sudah bersedia untuk menolak politik wang. Ini satu indikasi yang sangat positif. Kemenangan beliau, yang saya tahu beliau tidak menggunakan duit untuk bertanding, jelas menggambarkan bahawa hari ini ada ramai di kalangan ahli-ahli UMNO, khususnya perwakilan UMNO, sudah bersedia untuk menjadi jentera kepada Dr. Ashraf untuk membantu beliau dan mengundi beliau, walaupun tidak diberikan dengan sebarang imbuhan ataupun sebarang ganjaran kewangan. Dan ini secara tidak langsung memberi gambaran bahawa orang muda dalam UMNO sendiri mahu UMNO ini dipimpin oleh orang yang berimej bersih. Saya harap dengan apa yang berlaku di peringkat pemuda, ianya juga akan berlaku di peringkat presiden, timbalan dan naib presiden serta ahli majlis pimpinan tertinggi UMNO, kan? Contohnya calon macam saya lah, kan? Bukan ketua bahagian dan daripada orang bawah biasa, kan? Jadi saya mengharapkan calon seperti saya, kita pun ada kemampuan untuk menyumbang kepada parti, walaupun kita tidak mengamalkan politik wang. Kita harap apa yang berlaku di dalam Pergerakan Pemuda turut akan berlaku di dalam kepimpinan parti utama yang akan kita putuskan kepimpinannya pada 30 hari bulan 6 ni. Dan saya yakin insya-Allah budaya politik wang ini yang merupakan legasi Tun Dr. Mahathir, yang dimulakan oleh Tun Dr. Mahathir ketika beliau menentang Tengku Razali, sehingga kan Tengku Razali dikabarkan kalah 43 undi, tapi hakikatnya kawan-kawan yang terlibat dalam pemilihan tersebut memberitahu bagaimana cara Tun Dr. Mahathir melakukan penipuan. Jadi budaya politik wang ini berterusan sehingga ke hari ini, dan saya mengharapkan tahun 2018, tahun yang terbaik untuk UMNO, menghapuskan politik wang daripada parti ini. Dan saya harap lepas ni rakyat biasa macam saya dan teman-teman lain yang tidak menggunakan duit untuk bertanding akan juga diberi tempat oleh ahli-ahli UMNO, insyaAllah.